Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Kita mempersiapkan hati kita untuk menyembah Tuhan di takhta kudusnya. Mari semua kita buka hati kita untuk jamahan Tuhan dan sama-sama kita menyanyikan lagu Roh-Mu yang hidup. Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Jiwaku tenang bersamamu dalam naunganmu. Ku buka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu, menyembahmu. Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Jiwaku tenang bersamamu dalam naunganmu. Ku buka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altarmu, menyembahmu. Di altarmu, menyembahmu. Mari kita berdoa. Tuhan, kami bersyukur Tuhan dapat hadir Tuhan dan menyembah tata Engkau yang kudus. Tuhan, kami mau buka hati kami Tuhan agar kami dapat dijamahi Tuhan. Tuhan, melalui renungan kami pada pagi ini Tuhan, kami berdoa agar pintu hati kami dapat dibukakan ya Tuhan, dan hidup kami diubahkan ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Rakan-rakan, selamat masuk ke tahun 2023. Berhadapan dengan tahun baru ini, apakah perasaan Anda? Adakah Anda excited, sangat menanti-nantikannya? Ataupun sebaliknya Anda berasa sangat gelisah, khawatir, risau, bingung, ataupun sangat ketakutan? Rakan-rakan, adakah kamu rasa banyak cabaran, banyak tugasan yang menanti-nantikan Anda, sehingga Anda rasa itu semuanya missions impossible ataupun misi yang mustahil? Rakan-rakan, biarlah kita merenung daripada beberapa perumpamaan pada minggu ini. Hari pertama saya akan pimpin Anda semua untuk merenung daripada Matius 13 ayat 1 hingga 23. Perumpamaan tentang seorang penabur. Biarlah saya baca untuk Anda semua. Pada hari itu juga, Yesus meninggalkan rumah itu, lalu pergi ke tepi tasik. Dia duduk di situ dan mengajar. Orang yang berkumpul di sekelilingnya begitu banyak, sehingga Yesus menaiki sebuah perahu, lalu duduk di situ. Sedangkan orang ramai berdiri di pantai. Yesus mengajar mereka banyak perkara dengan menggunakan perumpamaan. Dia berkata,
seorang peladang pergi menabur benih. Semasa dia menabur benih, ada benih yang jatuh di jalan. Lalu burung datang dan memakan habis benih itu. Ada juga yang jatuh di tempat berbatu yang sedikit tanahnya. Benih-benih itu segera bertunas kerana tanahnya sedikit. Tetapi apabila matahari naik, tunas-tunas itu layu lalu kering. Tumbuhan itu mati kerana akarnya tidak dalam. Ada pula yang jatuh di tengah semak berduri. Semak berduri itu tumbuh lalu membantutkan tumbuhan itu. Tetapi ada benih yang jatuh di tanah subur lalu berbuah. Hasilnya ada yang 100 kali ganda, ada yang 60 kali ganda, dan ada yang 30 kali ganda. Ayat 9, lalu Yesus berkata, jika kamu bertelinga, dengarlah. Nah, rakan-rakan, di sini Yesus menceritakan seorang penabur benih. Tetapi dia tidak beritahu siapakah penabur itu. Sudah semestinya tidak penting watak penabur itu dalam cerita ini, dalam perumpamaan ini. Yang paling penting adalah setelah dia menabur, ada 4 jenis cara penerimaan penabur itu. Ataupun ada 4 jenis hasil akibat daripada penaburan benih itu. Nah, rakan-rakan, di sini seumpama penabur itu, wow, dia menabur dengan sewenang-wenangnya. Dan sambil jalan, sambil menabur. Rasa-rasanya tak ada sasaran utama. Dia menabur sini, menabur sana. Ayo rakan-rakan, kalau betul-betul kita seorang petani, adakah kemungkinan kita menabur benih secara sewenang-wenang? Tidak kan? Benih itu pun mahal, saudara dan saudari. Kita patut cari tanah yang sesuai, tanah yang subur, baru kita menabur benih. Betul tak? Tetapi di sini, Tuhan Yesus menggunakan satu cara yang anti-logik ataupun yang tidak biasa untuk menceritakan hasil daripada penaburan ini. Dan rakan-rakan, di sini Yesus katakan ada 4 jenis tanah ataupun ada 4 jenis akibat daripada penaburan itu. Yang pertama kita lihat, terutamanya dia jelaskan di ayat 18 sampai 23. Yang pertama, benih itu ditabur di jalan. Setelah itu, mereka tidak memahaminya. Lalu dirampas kebenaran yang baru sahaja didengar. Yang orang dengar, tapi tidak faham. Itulah tidak berhasil, tidak berbuah. Itu jenis respon yang pertama. Responan yang kedua, yaitu ditabur di tempat berbatu yang sedikit tanahnya. Nah, orang sedemikian, dia dengar, dia faham, tetapi tidak berakar. Sehinggalah ada penganiayaan datang, ada ancaman datang, kebenaran itu terampas dan dia pun tidak tahan, dia tidak kekal terima Tuhan, dia tidak kekal terima kerajaan Allah. Itu jenis respon yang kedua. Jenis responan yang ketiga pula, yaitu benih yang ditabur di tengah semak duri. Di tengah semak berduri itu bermaksud, wow, dia dipenuhi dengan kekhawatiran. Kekhawatiran dan juga keinginan terhadap hidup mewah. Dia teringin-ingin untuk mencarikan duit yang banyak. Sehinggalah semua godaan itu menarik hatinya. Sehinggalah dia jauh daripada Tuhan. Itu jenis responan yang ketiga. Of course, jenis responan yang keempat adalah jenis yang paling optimis, yang paling positif. Di mana orang terimanya seperti tanah yang subur, dia berhasil, dia berbuah dengan banyak. Dan rakan-rakan, kalau kita lihat di antara 4 jenis responan ini, boleh dikatakan Yesus mengatakan di sini, kebanyakan majoriti benih yang ditaburkan itu tidak berhasil. Majoriti benih yang ditaburkan itu menerima responan pertama, kedua, ketiga. Sama ada di tepi jalan, sama ada di tempat berbatu yang sedikit tanahnya, ataupun di tengah semak berduri. 3 jenis responan ini merupakan majoriti dalam kesemua benih yang telah pun ditaburkan itu. Kenapa kita tahu begitu? Ayat 14. Yesus menggunakan Isaiah untuk mengesahkan apa yang dia lakukan sekarang. Dia kata, dengan perbuatan mereka itu, berlakulah nubuat Nabi Isaiah. Nabi Isaiah kata apa? Allah berfirman, mereka akan mendengar dan mendengar, tetapi tidak faham. Mereka akan melihat dan melihat, tetapi tidak nampak. Nah, rakan-rakan,
Di sini Yesus mengibaratkan penabur ini dengan kerja Isaiah. Di mana? Bila Isaiah menyampaikan nubuatnya, kebanyakan orang Israel tidak mau mendengarnya. Kalau mendengar, mereka akan mengubah sejarah. Kan? Dan rakan-rakan, Yesus berkata di sini, penabur benih ini menabur banyak benih secara rawak. Dia menabur di sini sana. Tetapi tidak banyak yang berhasil. Hanya sedikit sahaja yang berhasil, yang berbuah banyak. Dan rakan-rakan, kalau kita lihat di sini, walaupun kebanyakan benih tidak akan berhasil, namun penabur ini tetap menabur dengan banyaknya. Nah rakan-rakan, tak kira bagaimana jua hasilnya, lebih baik daripada tidak lakukan apa-apa. Kenapa saya cakap macam tu? Ya, di sini kita nampak duduk dan tidak bergerak langsung bukan salah satu pilihan dalam perumpamaan ini. Walaupun penabur itu tahu bahawa benih yang ditaburkan itu tidak banyak yang menerima responan, tetapi dia tetap bergerak, dia tetap rajin sambil jalan sambil menabur, sambil jalan sambil menabur. Kerana dia rajin menabur, walaupun tak nampak hasil yang begitu lumayan, kalau ada satu benih yang berhasil, dia sudah cukup gembira. Rakan-rakan, saya masih ingat waktu saya melayani di gereja Cingkong. Setiap hari Jumaat, saya dijemput untuk pergi ke SMK Seri Setia. Sebuah sekolah yang dikatakan disiplin tidak begitu baiklah pada waktu itu. Dan setiap hari Jumaat, awal pagi saya sampai di sekolah itu 6:30. Dan saya perlu tunggu pelajar datang kumpul. Ramai di situ. Satu kelas penuh dengan orang. Bila saya mengajar, 15 minit sahaja saya mengajar semua yang di situ. Dan tak semesti mereka dengar saya. Saya tidak pasti berapa di antara mereka betul-betul mendengar saya. Kadang-kadang saya berfikir, perlukah saya pergi? Perlukah? Berbaloikah saya pergi? Awal pagi saya perlu bangun dan saya perlu pergi, dan lepas berkongsi saya perlu bergegas ke Tadika Methodist untuk berkongsi firman Tuhan pada pukul 8. Jadi kadang-kadang hati saya pun terfikir, perlukah saya pergi? Tapi rakan-rakan, walaupun nampaknya mungkin tidak berapa serius mereka mendengar saya, tapi lepas saya keluar, pindah daripada gereja itu, baru saya tahu di antara 100 lebih pelajar yang hadir setiap hari Jumaat itu, ada beberapa orang muda-mudi, Form 4, Form 5, yang datang ke gereja Pendik pada waktu itu, ataupun Cingkong. Dan sampai sekarang, ada seorang di antara mereka telah pun masuk ke MTS Sibu untuk menjadi anak teologi. Namanya Angeli Ling. Saya sebenarnya tak berapa kenal. Tak berapa kenal dia, kerana waktu saya pindah, dia baru masuk ke gereja tidak lama. Dan saya langsung tidak ingat tentang orang ini. Sehingga kemudiannya, bila dia nak pergi ke MTS, baru saya tahu, oh, dia merupakan salah seorang pelajar yang mendengar ajar sembahyang saya setiap hari Jumaat dan dijemput oleh saya datang ke gereja. Walaupun saya tidak berapa banyak menabur benih, tetapi saya nampak salah satu benih itu berhasil dan hari ini menjadi bakal pastor. Haleluya, puji Tuhan, amin. Dan inilah yang seperti mana yang Yesus kata di sini. Walaupun majoriti benih yang ditaburkan itu mungkin tidak berhasil. Mungkin dirampas oleh kekhawatiran, oleh ancaman, oleh godaan, oleh ketamakan terhadap duniawi ataupun duit. Tetapi kita tetap perlu rajin menabur kerana Tuhan sendiri yang membiarkan benih itu berhasil. Saudara dan saudari, hari ini berhadapan dengan tahun 2023. Berhadapan dengan banyak tugasan, banyak pelayanan yang menantikan Anda. Adakah Anda rasa, ayah, perlukah saya buat begitu banyak kerja? Ayah, adakah kerja ini berhasil? Adakah dia mempunyai sasaran yang tepat? Adakah dia membazir masa, mensia-siakan masa saya? Saudara dan saudari, ingat, benih tak semesti berbunga, berhasil. Tetapi tetap perlu kita rajin menabur seperti penabur di dalam perumpamaan Tuhan Yesus ini. Saudara dan saudari, hari ini haruslah kita menginjil. Waktu kita menginjil, adakah kita fikir, ayah, adakah mereka dengar macam mereka cuma layan saya dengan terpaksa sahaja? Adakah mereka betul-betul mendengar firman Tuhan? Betul-betul mendengar tentang berita baik? Rakan-rakan, mana tahu
10 tahun kemudian mungkin ada salah seorang pastor yang hasil daripada penginjilan kamu. Amin. Rakan-rakan, hari ini bila kita berhadapan dengan jemaat yang keras hati ataupun malas, bagaimana aja pun dia tidak pandai berubah. Adakah kita patah semangat? Adakah kita rasa, tak perlulah, tidak ada gunalah, dia tidak akan dengar, dia tidak akan berubahlah sikap dia. Memang jahat, memang keras kepala lah. Rakan-rakan, walaupun kebanyakan jemaat kita mungkin keras kepala, tapi kita tetap perlu rajin menabur. Mana tahu suatu hari salah satu benih itu boleh berhasil. Waktu kita nampak cuaca yang mendung ataupun cuaca yang buruk, hujan lebat, ataupun kita rasa waktu kerja, adakah sesuai kita mencari orang untuk menginjil, saudara-saudari? Mana tahu ada seorang yang tergerak hati oleh tindakan kamu yang tahan hujan, yang tahan panas pun mau menginjilkan dia. Nah, rakan-rakan, hari ini bila kita post sesuatu di Facebook ataupun WhatsApp, adakah kita rasa, ada gunakah tidak? Ada orang nampak terlalu banyak post di dalam WhatsApp, terlalu banyak post di dalam Facebook. Adakah orang betul-betul mendengar, betul-betul membaca apa yang saya post itu? Rakan-rakan, mana tahu seperti secara langsung ini. Kita kata, tidak banyak orang yang melihat, menonton. Mungkin 100 lebih, mungkin 200 orang saja menonton. Adakah kita masih perlu saluran bangkit ini? Kami pun sangat bergumul, saudara-saudari. Tapi kita tetap perlu rajin menabur. Kalau ada seorang sahaja yang dipimpin ataupun digerakkan hati oleh kerana pelayanan kita, alangkah indahnya. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Jadi rakan-rakan, hari ini biarlah kita sama-sama berusaha di depan Tuhan. Berhadapan dengan tahun 2023. Walaupun penuh dengan cabaran, walaupun penuh dengan masa depan yang kabur, walaupun kita tak pasti pelayanan kita sejauh mana boleh memberkati orang lain, boleh berkesan, boleh berhasil. Tapi itu tak apa. Yang penting kita tetap rajin menabur dan Allah sendiri yang akan bekerja. Amin. Saudara dan saudari, biarlah kita datang ke depan Tuhan, kita berdoa di depan Tuhan. Yang pertama, biarlah kita berdoa supaya kita tetap rajin menginjil. Tak kira apa jua keadaannya, tak kira pada bila-bila masa, di mana-mana tempat, tak kira sesuai ataupun tak sesuai, kita tetap rajin menginjil. Yang kedua, kita berdoa supaya kita tidak patah semangat dalam pelayanan. Walaupun pelayanan mungkin penuh dengan cabaran, penuh dengan kesulitan, tapi biarlah kita tidak patah semangat. Dan ketiga, biarlah kita tidak terganggu oleh komen-komen negatif daripada rakan-rakan yang lain. Suruh buat kerja, dia tidak buat. Tapi mulut dia banyak, komplain banyak. Biarlah kita tidak terpengaruh oleh komen-komen negatif itu. Biarlah kita tetap rajin menabur, rajin melayani. Ya, 3 perkara ini kita bersuara, mari kita mengucapkan doa kepada Tuhan. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami yang di syurga, kami datang ke hadirat-Mu, kami bersyukur. Kerana Engkaulah Allah yang penuh penyayang. Walaupun manusia mungkin tidak berapa meresponi kerja-Mu ataupun meresponi firman-Mu, tapi Engkau tetap menabur, tetap banyak bekerja dan tetap banyak memanggil supaya orang boleh bertaubat dan berpaling kepada-Mu. Bapa kami mohon pada tahun 2023 ini, biarlah kami tetap rajin menginjil, rajin melayani, tak kira apa jua keadaan, tak kira bila-bila masa, di mana-mana tempat, biarlah kami tetap rajin menginjili orang di sekitar kami. Biarpun satu hari sekali satu orang, biarlah kami menabur dengan begitu rawat, begitu banyaknya, sehinggalah mana tahu suatu hari Engkau bekerja di antara rakan-rakan kami. Bapa kami mohon, biarpun begitu sulitnya, begitu mencabarnya pelayanan, tapi biarlah kami tetap rajin melayani-Mu, tidak patah semangat pada tahun ini. Dan biarpun bagaimana orang lain mengkritik, memberi komen yang negatif kepada kami, biarpun banyak bantahan, tentangan, biarlah kami tetap rajin melayani, rajin menabur, kerana kami tahu yang panggil benih itu berbuah adalah Tuhan, bukan kami. Kami hanyalah hamba-Mu dan yang diperkasakan oleh Engkau. Biarlah Engkau memberkati setiap kami pada hari ini.
supaya sepanjang hari ini kami memulakan tahun baru ini, biarkanlah kami tetap rajin menginjil, rajin melayani, rajin menabur pada sepanjang tahun ini supaya kami banyak mengalami Tuhan. Terima kasih Bapa kerana telah mengabuli doa kami dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin.